Full main top. Ni ni side mana ah? Jerit. Ya, aku tahu side, aku tak tahu masalah kita belah bagian mana. Advantage, advantage. Advantage main side ah. Advantage main side aku tak main top. Eh, advantage tengah dia ajak. Aku tengok jap. Dekat petai tu lah, shelter tu kita punya. Okey. Okey, aku main top. Aku main top dengan ni. Dengan apa? Dohul. Chapter. Aku balik bom dulu. Tak tahu lah jalan je lah. Babi laju ni bom sampai. Alah Allah. Aku speedy pun. Mentok dulu, mentok dulu, mentok dulu. Kerja ketuk, aku tengok ketuk hole. Dekat ada claimer. Dalam store, dalam store. Ada, ada claimer ke kat top? Dua hole dekat claimer. Dua hole claimer lah. Ah, kau ada kat top. Ada kat top pun. Ha, tu. Eh, ni dekat ni buru. Catwalk, catwalk, catwalk. Macam mana catwalk boleh lepas papi? Macam mana catwalk boleh lepas? Macam tu. Ish. Aku... Bumah kumah, bumah kumah. Dua hal ada? Tak, ya, aku jaga dua hal, aku jaga dua hal. Aku jaga dua hal. Dua hal ada? Ha, tengok tak, tengok. Ultra kill. Push mah, push mah. Aku low, aku low. Alah, hai. Flag captured. Flag dropped. Tiga tiga. Api, edit kolon. Grand kill. Headshot. Tahu itu, tahu itu. Jabatan. Jabatan dia keluar kat kau apa? Ri. Ri, bom aku ni, bom aku sampai, bom aku sampai. Mati. Bumah kumah, bumah kumah, bumah kumah. Bumah, bumah, dohul, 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 dohul. Dohul, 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 dohul. L1. Kamu tak, kamu tak, kamu tak metam lah, metam lah. Kamu metam. Kamu boleh, kamu boleh. Bila. Gas aku, gas aku. Kamu tak. Tak, tak. Keluar, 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 keluar. Keluar, keluar, babi, jangan. Kan gas aku ada. Ada dia keluar. Dia keluar, dia keluar, keluar, pas. Dah. Dua hole tadi satu, mati lah. Eh, mid. Dua. Allah, ada dua, ada dua. Mana aku tahu, tak cakap. Aku tak cakap. Bawa mid, bawa mid. Bawa shelter, bawa shelter. Kiri, dapat kiri. Shelter satu. Ah. Shelter ada. Bridge cross. Bridge next cross. Dah, dah, dah. Stop kita tu. Jaga apa? Mati. Mah, kau jaga situ. Oh, Imah, top kita ada babi, Mah. Top kita? Dapat, sial. Top kita? Haa, mati. Mana waktu dia tak keluar? Ah, eh, itu mah. Aku keluar macam mana dia boleh masuk babi? Aku sampai tak ada dah. Satu. Dohul. Dohul ada ke? Tak ada aku. Top mati. Dohul, dohul. Dohul dia. Top, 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 dua hole lagi. Alah, dah masuk ke kita. Eh, sorry Asah, sorry Asah, sorry Asah. Dah lupa ni, dah lupa. Dah lupa kita tu. Wait, wait, wait. Dah, dah lepas. Dah lepas, dah lepas. Tanya tu je. Bodoh, you tu dah baca. Tak apa-apa, masih dekat point. Ini aku main shelter.
Ya tak tak, aku main, aku main cowok. Tak ya. Betul. Sniper wall. Dah hold, dah hold, dah hold. Sniper wall. Double kill. Excellent. Ada satu lah. Sniper wall. Sniper wall. Sniper wall. Sniper wall satu. Sniper wall. Sniper wall. Tak siapa main smoke ke? Alah, ini dia tak ada smoke lah. L L catwalk, catwalk satu, L satu, catwalk satu, L satu. K K. Okay, catwalk tu, catwalk tak push. Headshot. Berapa kau bang? L L L. Masuk ke? Masuk. Okay. Jabatan, ada pari. In front, in front, in. Tok kita, tok kita dah pari. Tapi lain. Lain ada. K satu L satu. K satu L satu. Lain ada. Top top dia top dia. Top dia ni. Satu lagi satu lagi. Depan tu. Masuk pula bom dia. Kewok, kewok, kewok tengah. Kali. Lagi kewok A. Eh, tak ada tu bawah. Tak. Mati. Allah, kat top kita, top kita. Top kita ada satu. Top kita dah masuk kan. Kat tu. Okay, top kita kat bell ke ni? Bell, bell, bell. Ni bell, ni bell. Mati. Kill lagi. Fire in the hole. Cover shin, cover shin T. One more catwalk. Team victorious.